The Assalam. right. Assalamualaikum Dr. Izzat Waalaikumsalam P. Raihan Waalaikumsalam Apa khabar? <laughs> Sehat Macam ni lah kita Macam ni lah Macam ni lah Sebelum <laughs> cantik bila saya Cantik eh Tu rasa nak tompang tidur semalam ni. <laughs> Five star. Five star. Ah right. <laughs> uh, itulah tadi kita dah jumpa kat bawah kebetulan alalang kan senang nak jumpa Dr. Izat. Hari tu kita dah cakap tentang topik mengandung. Uh, buasa dan kehamilan. Yes, yes. betul. Mm. Dan mm. tahu memang tengah apa laris ketika ini memang susah so, nak dapat. Alalang <laughs> dah jumpa memang kita terus ambil tarik lah. Kita <laughs> Kena tarik ni. Kan. <laughs> uh. Okey, uh, Dr. Izat, uh, ah kita dah pernah banyaklah topik kita dah cakap dalam CSI sebelum ni hmm. uh, cerita tentang hubungan suami isteri sebelum mengandung-mengandung dan sekarang kita dah nak tengok macam mana dari segi hubungan suami isteri ketika isterinya dalam berpantang. Okay. Cuma saya nak tahulah um, secara spesifiknya pantang selepas bersalin ni perlu dan apa keperluannya okay. Sebenarnya amalan berpantang ni lebih kepada amalan tradisional lah. Ha, tak kira lah masyarakat Melayu ke, China, China ataupun India lah eh. Hmm. Tapi untuk bahagian perubatan sendiri, kami pun panggil berpantang lah. Tapi tak adalah cakap sakit tu kena pantang mengikut amalan-amalan masing-masing. Hmm. Cuma dari segi perubatan saja kita ambil dia 42 hari selepas berpantang. Maksudnya masa bersalin tu, dengan 42 hari tu kita kira, kita kira sama tempoh berpantang. Itu dari segi perubatan 42 hari. Dia macam ikutlah kalau semua orang tu 100 hari. Ada ha, orang 44 hari, adalah 60 hari, adalah 100 hari. Untuk perubatan sahaja 42 hari kita ambil, ya. Eh? Okey. Maksudnya kalau berpantang tu dari segi uh, perubatan maksudnya tidak ada uh, kata apa cara-cara spesifik untuk berpantang, cuma kita akan menasihatkan ibu-ibu yang nak balik daripada wad tu cara penjagaan luka selepas bersalin penyusuan susu ibu dan apa yang ibu-ibu perlu tahu bila pantang tu nanti apa tanda-tanda atau simptom, simptom yang mengatakan uh, itu adalah yang tidak normal yang memerlukan pemerhatian doktor hmm. dan last sekali sebelum balik selalu kita kena nasihatkan untuk perancangan keluarga. Okey, uh, bila sebut berpantang ni tak semestinya lah pantang kata minum air kurang itu nanti doktor, okay. buruk, doktor hmm. akan nilai kan. Hmm. Uh, air kurang tak boleh minum makan banyak ke apa itu dari segi kepercayaan dari segi perubatan. Pada masa yang sama uh, a kita juga nak tahu Uh, sebenarnya pantang ni dari segi perspektif Islam bagaimana sebab kebanyakan daripada pantang yang saya dengar ni uh, orang tua-tua kata mak saya kata macam uh, mana tu ya sebenarnya kalau dalam konteks Islam ni kita kena beza dulu tengoklah mana satu yang uh, adatnya hmm. mana satu pantang syaraknya hmm. uh, pantang adat macam yang diceritakan doktor tadi kan kalau syarak ni dia darah nifas yang keluar <coughs> lepas bersalin tu kan hmm. kalau 30 hari darahnya dah habis dah hilang dia kena mandi mandi hadas besar. Hmm. Dia perlu mandi mandi hadas. Jadi, 30 hari settle. Kalau lebih 30 hari, mungkin 44, 45, 46. Hmm. Dia mandi juga, 45, 46. Hmm. Ataupun 60 hari maksimum. Hmm. Lepas tu, dikira darah penyakit. Lepas tu, dia kena solat lah. Dah mandi, dia kena solat semua. Hmm. Jadi, orang kata dalam konteks Islam ni, dia tidak sama seperti mana disangka dalam konteks adat. Ha, dalam Islam, dia bergantung pada darah nifas tu ada lagi atau tidak hmm. ataupun keadaan apa namanya ibu tu sendiri kadang-kadang adat ini tidak menyalahi agama. Hmm. Selagi apa yang tak ada datangnya dalil kata oh ni salah ni tak boleh buat ni kan hmm. teruskan adat tu. Hmm. Tapi hmm. pada masa yang sama kan memanglah orang kata uh, per, macam PU kata tadi kan ada tempo-tempo dia kan tapi hmm. pada masa yang sama ada juga yang saya dengar macam oh sebenarnya tak boleh lah nanti apa anak ni kena letak kena letak apa tisu lah sebab kertas, supaya kertas. ah kertas. lah ha, apa ha, kan ha, itu ha. itu salah satu contoh pantang ha. lepas ha. bersalin lah hmm. daripada segi pandangan PU ni kepercayaan tu macam mana dia kan kepercayaan adat ni sebenarnya adat akan menjadi hukum pada sesuatu tempat hmm. selagi tak adanya dalil ataupun larangan daripada al-Quran atau al-hadis yang kata tak boleh Katakan kertas tu dia kata nak bagi sejuk contohnya kan Hubuh ha. lah Sedu sedu ah, Sedu kan ha, sedu. Katakan tiba-tiba kalau dia kata kalau tak ada kertas Tak boleh elok benda tu ha, tu dah susah pula Percaya eh. dengan kertas <laughs> doktor, <laughs> doktor pun cakap hmm. sedu betul <laughs> kan? <laughs> dia, Ke psikologi dia, dia, dia percayailah Dia cakap hmm. letakkan benda tu akan kurangkan sedu hmm. Tapi tu kan turun temurun. So orang Melayu dia, dia susah nak nak hmm. set mind dia Untuk tu tak percaya benda tu so kalau kata, oh mak dia kata scan-scan-scan ni akan buat macam ni, akan menyebabkan jadi ni, ikut kata mak. Sebab tu dia buat. Hmm, okay. Uh. -huh. uh yelah. Sebut bila pasal pantang ni Peranan Bukan peranan isteri je Suami pun perlu main peranan mm -hmm. Dari segi psikologinya uh, Kenapa suami itu sangat perlu okay. Sentiasa dekat dengan isteri Sebab saya dengar kawan-kawan kita Kawan-kawan juga tu kan Kawan-kawan mm. uh, kita ni Bila isteri dah berpantang Mulalah mm. Aku dah bujang 40 Jangan. hari Aku dah bujang satu hari Hantar isteri balik kampung mm. Apa cerita eh? ni kan, kan dia orang cakap kan Kalau kata berpantang Suami pun turut berpantang mm. Maksudnya berpantang Dari segi Tak bersama dengan isteri Betul. dan juga orang kata apa aktiviti-aktiviti harian rumah selalunya akan diambil alih oleh suami lah. Hmm. Dari segi itu saya rasa suami punya peranan sangat penting lah in terms of hmm. menjaga anak-anak yang lain. Hmm. Bukan satu anak ini mungkin dia ada dua tiga anak lagi yang lain. So nak kena jaga anak-anak yang lain dan dan menguruskan isteri di rumah semasa berpantang dan juga bila nak berpantang tu dia nak menyusukan anak so dia memerlukan support suami. Hmm. So kalau kata support suami tak ada dan isteri pun sibuk nak menjaga anak yang nangis tu, nak kena jaga rumah tu, benda hmm. macam tu akan menyebabkan uh, psikologi ataupun emosi isteri tu tak ter, tak. Orang kata tak terjaga dan tak stabil. Dia boleh menyebabkan kemurungan hmm. selepas bersalin. Dengan cerita PU pun baru menimbang cahaya mata. Hmm, tak sampai sebulan. Tak sampai sebulan. Ah, ah, baru 2 minggu. SPD Alhamdulillah, tahniah. <laughs> Okay, dalam masa dua minggu ni, apa P.U punya peranan kat rumah? Saya sebenarnya, saya dengan busy dengan tugas kan, tetapi suami memang kena, ada orang kata, khususkan masa. Dia hmm. sibuk kerja macam mana pun, dia tak dapat cuti lama, curi masa tu. Hmm. Siang tak dapat, malam kan ada. Walaupun sejam, dua jam, dan cuba rengankan se, sebanyak yang boleh kerja-kerja isteri. Hmm. Dan, main peranan isteri kat sebenarnya. Hmm. Isteri itu kena tengok apa yang tak perlu tak perlu nak minta contohnya. Ha. Apa tapi yang kalau dia boleh buat isteri sini. pun uh, dia ada perangai dia, dia juga. Tapi tu ma masa tu ah. dia nak memanja ah. lebih. Oh. Ah. Ah. Orang kata lah. ah, kalau kalau dengar orang-orang lama kata ah. dia kata waktu isteri berpantang ialah waktu dia nak jadi queen. Ah dia nak ah. jadi permaisuri. Jadi dia, lah. dia, hmm. dia hmm. nak hmm. Hmm. bercuti dan rehat. Kita uh. sebagai lelaki ni kena yes ma'am lah. Ah yes ma'am. <laughs> <Tapi berpada -pada laughs> lah. tapi berpada-pada lah orang kata kan. Maksudnya isteri dengan suami memainkan peranan penting untuk memahami peranan antara satu sama lain kan uh, kalau kata uh, untuk government servants ni kita akan bagi tujuh hari pelepasan untuk isti untuk suami untuk menguruskan hal-hal berpantang kat rumah hmm, maksudnya bagus. semuanya ha. ada sebab lah kenapa ha. uh, suami tu diberi tujuh hari cuti yeah. sebab nak mm. bersama ni adalah antara aspek uh, kesihatan dan juga aspek uh, kepercayaan kita berpantang semualah kan mm. So, kau lah, kau kan baru lepas bersalin. uh, Selamat dah kau lahirkan baby Itu lah yang dia dah selamat sama kek oh, takut Bang, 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 Bung, bang. tu nak ambilkan air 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 dengan Wawa eh Air nak air pun Air sejuk ya, kadang-kadang fish Wawa air sejuk ke? Boleh lah, apa-apa je Wawa dah isa eh Okay Bira sweet ni, eh. kau ambilkan air. Mana ada ya, sini? Biasalah tu orang tanya jawab je. Ya. Tapi kau tengok pantang kan? Eh? Uh ha ah, kenapa? Masa nak tak okay? nak pergi? Ya, aku memang nak pakai stokin. 44 hari aku nak kena pakai stokin. Ayuh. Bagi nanti oh, chance. Ya. Tak. tak boleh. Nanti masuk angin betul tak? Ni, okay. kau jangan risau. Suami aku pun tak cakap apa-apa tau. Hai, apa-apalah Ira. Okey. Nah, ah, ya, thank you. Sampai eh, jangan Kau kan tengah pantang rasa kau minum air sejuk? Lah, teringinlah. Ah, dah berapa lama tak minum. Kau minum air sejuk, kau pakai seluar, kau tak pakai stokin. Apa masalah kau ni? Lah, air sejuk je pun lama tak minum. Dah dah dah, aku balik dulu ya Ira. Kau orang settle lah laki bini kau bentan ke apa, kau jangan telefon aku okey. Okey, bye. Bye bye. Bentan. Hmm -hmm. Ini ni je lah, boleh je kan? Minum je. Tak boleh pula. Haa, betul. Sekarang pantang. Okey, uh, sebut tentang berpantang ni uh, adalah antara saya tak tahu nak kata penyakit ke atau sindrom ke atau apa saya, saya tak tahu ini saya nak serahkan kepada hmm. Dr. Izzat uh, bagaimana Dr. Izzat melihat daripada segi kemurungan ke atas ibu atau isteri yang selepas berpantang ni, apa antara faktor okay. punca dia? kemurungan selepas bersalin ni eh, ada dua tau, maksudnya mm. kemurungan ataupun gila meroyan, dua-dua mm. benda ni adalah entiti yang berbeza kalau kata kemurungan selepas bersalin, itulah adalah perkara yang normal lah, satu dalam 10 orang akan mengalami masalah ni, itu dulu-dulu punya statistik, kalau sekarang punya statistik satu dalam 4, maksudnya sangat biasa berlaku, mm. so kalau kata kemurungan selepas bersalin ni disebabkan oleh perubahan hormon yang kembali kepada keadaan asal sebelum mengandung, maksudnya masa mengandung dia perubahan hormon yang sekian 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 selepas mengandung dia ada yang perubahan ni lah so perubahan hormon yang mendadak semasa pantang ni menyebabkan emosi ibu terganggu maksudnya dia berasa gelisah mudah sedih mudah stres mudah marah benda macam tu kenapa, so, kenapa lah. berlakunya perubahan hormon dia sebab ini? dia nak kembalikan hormon wanita tu kepada keadaan asal sebelum seperti sebelum dia, dia mengandung dia perubahan hormon tu perubahan, mendadak. Perubahan hormon tu sangat mendadak sebab baby dah keluar, ha? uri dah keluar okay. dan perubahan uri perubahan hormon tu menyebabkan keadaan ibu emosi jadi tak stabil. Disebabkan perubahan hormon tu. Hmm. Ha. Jadi okay. okay. bila bila benda tu berlaku menyebabkan ibu nak adapt kepada keadaan itu mengambil masa. Ha. Sebab pantang tu akan berada, berlakunya perubahan emosi yang mendadak dan ibu mudah gelisah, mudah nangis, hmm. mudah sedih dan macam itulah. Hmm. Ha. Okey, itu dari segi perubatan, perubahan hormon. Tapi pada masa yang sama, ada juga yang percaya. Ini uh, mesti sebab tak pakai stokin lah ni. Ini uh, mestilah hmm. sebab waktu maghrib keluar hmm. ke apa ke. Uh, macam mana P.U. Raihan lihat dari segi pandangan sebegini? Pandangan? Kalau saya rasa benda yang kita tak boleh nampak, kita tak boleh nak kata. Orang kata senang-senang kita nak buat kesimpulan kan. Tapi sebenarnya sebab tu dia panggil tempoh Kadang-kadang bila sedih, kadang-kadang syaitan dia suka orang sedih. Terlalu sedih terlalu gembira pun syaitan suka. Hmm. Ha, terlalu pun kata terlalu rasa down pun dia suka. Hmm. Jadi kita main peranan. Suami orang sekeliling contohnya bagi dia relax tenang. Hmm. Dan kadang-kadang kita jangan orang kata ikutkan sangat dia punya tu. Dia sedih kita nak nak sama sekali sedih ke tidak dan kalau kata keluar malam tu apa semua kalau nak ikutkan syaitan dan jin ada di mana-mana. Hmm. Itu pendinding tu kena ada kuatlah kita sebagai seorang Islam. Hmm. Dan saya tadi tertarik dengan doktor cakap sebab apa? Hmm. Dia kata gila meroyan katanya. Gila, gila meroyan kata, normal sign pun dia. Yeah. Makan. Maksud Bagaimana saya, kan? kalau kata kemurungan tu normal ha. Tapi kalau gila meroyan tu, kemurungan yang tak dirawat akan menyebabkan gila ha. meroyan Dia maknanya, oh stage dia macam tu ha, Stage kan? oh, yang kedua dia, dia Stage pertama kemurungan Kemurungan ha. And then ha. dia pergi ke gila meroyan Kemurungan tu normal saya cakap tadi kan normal, Tapi kalau okay. kemurungan yang tak dirawat Menyebabkan ibu tu sentiasa sedih, sentiasa Dia akan sampai satu stage namanya meroyan Hmm. Meruyan tu bukannya normal, tapi hmm. meroyan tu adalah penyakit yang perlu dirawatan. Hmm. Ha. Jadi, ekstrim, dia dah extreme, dia dah serius. Di kan? bahagian hujung kemurungan oh. tu. Apa ha. antara tanda-tanda awal yang kita nampak uh, se se nak menuju ke kemurungan okay. tu? Apa antara tanda-tanda? Mula-mula, uh, tanda-tanda awal tu seperti sedih, gelisah, uh, bimbang, tak boleh nak tidur. Lepas tu senang nak marah benda, -benda macam tu lah. itu kemurungan tapi jika dibiarkan saja seseorang ibu tu dengan keadaan macam tu saya khuatiri dia akan sampai ke tahap meroyan jadi di sini datangnya peranan suami itu tadi tu suami, ya, suami. kan hmm. uh, janganlah kata 44 hari berpantang <coughs> tak nak <Itulah>. sentuh isteri <coughs> dan suami at least give a hug peluk Betul. kan kata-kata hmm. hmm. uh, mungkin sentuhan kan hmm. manusia berbeza dari segi cara kita nak approach mungkin sentuhan Kadang-kadang dengan buatkan air untuk dia hmm. Saya, saya rasa lah untuk ibu-ibu yang pertama Lagi senang nak kemurungan Sebab dia nak cuba nak adapt diri dia dengan anak tu hmm. Dan juga nak menyusu Kadang-kadang untuk ibu pertama Susu dia kurang So bila susu dia kurang Dia tengok anak dia nangis Susu dia kurang Dia tambah stres Lepas tu anak, anak lelaki dia pun tak ada kerja jauh tu hmm. tak ada support. Okey anda kata berlaku kemurungan ini apa mm -hmm. yang boleh dilakukan? Se selalunya kalau suami memang dekat dengan rumah memang dia akan tahu ha, isteri dia, dia macam lain daripada yang biasa. Hmm. So, suaminya akan detect benda-benda macam tu ataupun orang yang terdekat dengan dia lah selalunya di pertengahan mak, mak mentua kan. So orang-orang yang berdekatan dengan ibu ni jika dapat kesan ibu ni berlainan daripada yang biasa mungkin hmm. kena minta bantuan doktor. Hmm untuk dia. Tapi ha. pada masa yang sama PU saya tertarik dengan apabila Dr. Izzat cakap hmm. tadi kan hmm. uh, Kadang dengar mak punya nasihat uh, hmm. Tapi ada juga nasihat-nasihat yang macam Isteri ni biasalah kadang-kadang Mak mentua ataupun mak dia sendiri hmm. Bagi nasihat macam tak boleh nak dengar hmm. uh, Ataupun nanti suami dia cakap uh, Awak ni dengar je lah Itu pun dah jadi ha, faktor marah, nak stres memenuhi, tu Nak memenuhi orang kata Meraihkan semua pihak kan hmm. uh, Jadi orang kata sebenarnya Macam tarik rambut dalam tepung lah Ngambut hmm. dengan putus, tepung dengan selera kan Betul? Jadi sebenarnya orang yang sekeliling pun Kena pandang dia Waktu tu dia bukan dia yang biasa hmm. Betul, kan? Betul. Dia, dia bukan dia yang biasa mungkin Perkara yang kecil tu kita let it go lah hmm. ha, Kalau yang perlu saya cakap Bagi saya cakap benda yang perlu hmm. uh, Arahkan apa yang perlu Bukan waktu tu lah nak cerita benda-benda yang besar-besar Dia tak boleh Uh, hal negara jangan sembang lah. Hal negara jangan sembang. Hal nak tambah anak ni seorang ke. Nak the time lah. Nak the Tengah sakit, tengah stress ni jangan. Tapi saya tertarik lah doktor. Doktor cakap tadi kan. Kalau kalau jadi macam tu, maknanya dia ada terapi khusus untuk orang yang murung. Bila dah dapat kesan tu, selalunya doktor akan memberikan satu terapi lah. Maksud behavioral terapi. Maksudnya kita akan explore apa masalah ibu tu sebenarnya. Dan apa support sistem yang ibu tu ada untuk membantu ibu tu melalui tempoh pantang dengan okey. Kalau dengan support saya tu tak okey juga Barulah kita bagi ubat ah, Ada ubat juga Ya yes, saya Okey mm. kalau itu dari segi perubatan hmm. Ada counselling dan sebagainya Betul Adalah ha, kan ha. Okey kalau macam PU kan <laughs> Mesti ada Doa, doa tu doa, doa, doa yang <laughs> macam Supaya tenang hati Relax Jangan fikir masalah yeah. ah, Ni dah ada baby baru yeah. Nak Kami mengenai kembali baby Kembali semula lah bila cakap kan Kadang-kadang waktu tu bukan masa Kita nak suruh dia hafal Nak tekan dia kan hmm. Jadi kita bagi benda yang mudah Contoh kita ajar zikir-zikir yang mudah Yang dia biasa baca hari-hari Subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar Suruh dia berdoa dengan Apa hajat yang dia nak Dalam bahasa Melayu pun doa Dan kita ni yang terdekat Main peranan berdoa Untuk diri dia Nanti bila kata Ada doa khusus Satu muka surat Anjar dia dah stres juga, kan? apa doa pula kan. Jangan bagi dia yang simple. Hmm. Berdoa tu datang daripada hati dan daripada apa yang dia rasa itu yang terbaik. Untuk untuk tenangkan jiwa. Untuk pula. tenangkan jiwa dia. Biasa hmm. sikit, -sikit pendek hmm. ini bagi panjang-panjang. Betul lah. stres tu lagi. Betul lah saya, saya balik sebelum ni saya pernah sembang dengan Dr. Izat. Dr. Izat cakap hmm. kan macam ada setengah yang uh, ni, ni tu, keluar topik sikitlah tapi kita uh -huh. boleh relate kan. Macam nak bersalin tu macam tengah sakit. Doktor sendiri pun akan cakap Uh, puat, ingat Allah tenangkan. ni husband ada sebelah tenangkan zikir, zikir. ha betul selalunya <laughs> se macam ah uh, yalah disakit kan bila dah sakit dia tak ingat apa dah bila hmm. yang, yang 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 dia tahu adalah mengeluarkan bayi tu dan lepas bayi tu dah keluar sakit tu dah hilang dia akan kembali kepada normal masa itulah dia akan duk uh, marah orang dia akan duk tendang orang masa tu so kita sebagai uh, staff kesihatan selalunya so kita akan menenangkan pesakit dari segi tu lah. untuk untuk doktor muslim selalunya so kita akan akan sarankan pesakit tu berzikir dan sebagainya sampai baby tu keluar sebab zikir ni simple ya. thing dia tak perlu orang kata nak baca panjang-panjang hanya dengan sebut nama Allah pun dia boleh tenang hati dia tenang ya yeah. hmm. kadang-kadang kita ada kan kadang, kadang orang dia lekat belakang buku dari isteri dia tu kan belakang Quran contohnya doa-doa no ah khusus untuk ibu bersalin tapi itu bukan masa yang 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 sesuai dia nak baca panjang-panjang dia dah tak ingat hanya dengan sebut nama Allah ke suruh dia tenang jiwa ingat Tuhan pun dia ingat Tuhan automatic dia dia tenang jadi kita semua main peranan Selalunya sebelum dia nak mula sangat bersalin tu, saya akan cakap kepada sakit Puan, minta maaf pada suami, minta maaf pada ibu dan bapa dan orang-orang di sekeliling tak mudahkan. InsyaAllah. Yur uh, saya sentiasa percaya walaupun kahwin tak sampai 2 tahun lagi Saya sentiasa percaya bahawa keakraban, uh, keintiman hubungan antara suami dan isteri bukan terletak pada perkara itu saja uh, Banyak benda yang kita boleh buat bersama, hobi dan sebagainya Tapi uh, dalam konteks isteri selepas bersalin ini, uh, dia ada batas-batas dia uh, Okay. Uh, so, apa antara dari segi aspek agama? Sebab nak, nak solat berjemaah sekali ni memang tak boleh dah memang Sebab tak isteri tak tengah habis. berbantang ha. So, apa antara amalan-amalan yang mungkin P.U. Raihan uh, boleh suggest kepada orang ramai bahawa okay, ketika berpantang, ini antara amalan-amalan yang, yang boleh dibuat? Uh, Okey, dia antaranya macam uh, saya dah kata tadi kan, contohnya kita ingatkan dia, dia tak boleh pegang Quran, dia hmm. tak boleh nak-nak baca Quran macam biasa, tapi dia boleh baca ayat Quran, diniatkan sebagai doa pada dia. Hmm. Uh, kita pegang dia, kita baca sama-sama dengan dia. Kita ajak hmm. contohnya. dia pendek pun, tapi momen tu bermakna untuk dia. Contoh kita balik kerja kan Dia tak jumpa saya kan balik Kita bacakan doa sebelum dia tidur hmm. Tanya dia apa yang tak cukup Apa yang habis apa semua Dan kita ceritakan momen-momen yang, yang Orang kata boleh buat dia relax hmm. kan? Oh, hmm. Anak kita ni muka macam yang nombor satu Masa kecil-kecil dulu Dia ingat momen-momen yang hmm. yang Orang kata manis Kenangan manis Itu boleh kurangkan stres dia hmm. Orang kata sebenarnya kita nak gembirakan hati orang ni Kita nak orang kata nak, nak, nak biar orang boleh accept kita ni Dengan benda kecil pun boleh jadi Satu lonjakan untuk dia hanya dengan nasihat yang pendek Orang boleh berubah Dan tak, tak perlulah kita nak Kompleks Sebab saya ni jenis orang yang apa tau Saya jenis orang yang uh, Tak suka benda yang terlalu kompleks hmm. uh, Jadi Benda tu Sikit tapi berharga Kecil tapi bermakna Orang perempuan ni suka Benda-benda kecil tu Kita hmm. ingat Lepas hmm. tu kita cerita balik kat dia Dia suka Orang perempuan macam tu yang penting kalau kalau nak marah isteri tu macam macam of course lah dalam tempoh 44 hari takkan, <tok>. dia, takkan. tak ada tak ada sedangkan lidah lagi, lidah lagi. lagi. Lidah. Ha, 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 betul macam mana doktor Izat berdepan dengan pesakit-pesakit yang Yalah, kita tahu manusia ni berbeza-beza. Kadang mm -hmm. ada husband ni bila bila isteri dah buat apa-apa lepas ni, kat hospital lagi dah buat apa kan? Tolonglah angkat. Belum balik ma lagi ni? Ah, ha, tu belum balik lagi. <laughs> ha. Apa antara <laughs> nasihat-nasihat uh, yang boleh diberikan? Um, tu, okay masa lepas pantang ni selalu kan dia banyak benda ni nak fikir pasal anak pasal nak jaga wife nak hmm. pasal kerja dia semua kan maka selalunya saya akan ambil jalan bila sebelum bersalin tu sendiri kita akan jumpa kedua-duanya maksudnya ibu dan juga uh, suami so masa tu kita panggil antenatal class masa antenatal class tu kita akan ceritalah apa yang akan berlaku masa pantang apa yang akan berlaku masa nak bersalin ni so Uh, si suami lah, oh scan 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 akan berlaku so dia dah prepare emotionally dia dah prepare physically so bila benda tu berlaku dia tak ada terkejut uh, oh tak ada beritahu tahu pun masa nak beranak macam jadi uh, so kita dah bagi tahu so bila dah bagi tahu tu dia dah prepare saya ambil jalan macam tu kita nak kita prime uh, suami kita beritahu suami sebelum benda tu berlaku hmm, uh. jadi ini antara persediaan awal persediaan. supaya tak adalah culture shock terutama uh. bagi yang first baby ni betul hmm. Macam uh, Pius ni, uh, untuk persediaan awal sebagai, ni pengalaman sikit lah, bagilah uh, pengalaman sikit Kita nampak <laughs> macam Dr. Izzat dah wujud di depan mata kita, ha? cuman doktor-doktor lain uh. Sebenarnya jangan tunggu bini mengandung, jangan tunggu dah nak dapat anak Kita top up ilmu kita, okay. hmm. mungkin dari segi pembacaan, kawan-kawan kita doktor Lagilah kita sembang-sembang kopi, tanya benda tu awal-awal lagi Jadi hmm. kita tak akan ada jadi benda yang surprise tapi hmm. tersentak Surprise ada dua jenis tau, oh. hmm. satu surprise yang mungkin orang akan happy lepas surprise tu hmm. so. Lagi satu, surprise orang akan oh, down terus. Jadi, kita ambillah topak ilmu dulu. Tanya, eh macam mana time anak uh, ni doktor? Macam mana kalau isteri macam ni, macam ni? Kita tanya dia. Sebelum sampai waktunya, itu yang terbaik. Hmm. Uh, kita bersedia untuk tidak bersedia. Bersedia untuk, bersedia untuk tidak, bersedia bersedia. tidak bersedia. Bersedia, bersedia sebab untuk benda yang tu, teruk lah. Bukan tepat kan, aa, kata, kan? Aa, mm. betul kan? So, ialah uh, zaman sekarang ni dengan orang sibuk bekerja, memang semuanya ada dalam telefon. Tapi pada masa yang sama, Ketika nak berdepan situasi tu, kita perlu juga tanya orang yang sepatutnya. Kalau macam hmm. di pihak perubatan sendiri pun, apa hmm. macam terus pergi ke klinik ke atau macam mana? ada? Okay. Ha. Bagi saya lah, untuk pasangan yang menantikan cahaya mata, kita perlu mempersiapkan diri lah. Bukan setakat isteri je. Suami pun kena mempersiapkan diri. Banyak orang yang pernah ada pengalaman, ada lebih daripada satu anak. So, mungkin kita boleh berdialog dengan mereka, berdiskusi dengan mereka, tanya macam mana mereka handle keadaan macam tu masa mengandung dan masa nifas, masa bersalin dan masa berpantang. Hmm. Saya pasti benda-benda ni semua akan membantulah dari segi sokongan emosi dan persediaan uh, pasangan itu sebelum menantikan cahaya mata. Hmm, macam dari segi uh, pandangan uh, PU secara kesimpulan secara keseluruhannya uh, dari segi sudut agama. Kita tak boleh tinggal agama walaupun betul. kita ni moden yes. macam mana sekalipun. Agama yang memacu kita kan. Betul, ah, betul tu. Ni. Apa antara yang yang boleh uh, dibuat? sebagai ini. Sebenarnya kuasa paling besar orang Islam kan, kuasa paling besar senjata kita doa. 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 Jangan tunggu kahwin. Macam saya cakap saya ni suka kena cakap jangan tunggu. Hmm. Sebelum kita kahwin kita doa lah, dapatkan aku isteri yang orang kata mampu melahirkan anak yang ramai, mampu menjaga anak dan ha, jadikan aku esok kalau kahwin atau baru ada girlfriend orang yang kita minat kan, hmm. crush ke apa macam-macam hmm. kan. Hmm. Jadikanlah, <laughs> jadikanlah dia ni mudah untuk aku dan aku ni boleh memudahkan dia. Doa hmm. tu main peranan tau. Kadang-kadang tu doa tu daripada kita umur 18 kita doa nak isteri yang baik, mm -hmm. kita dapat umur 28 38. Kuasa doa, the power of doa. Dan apabila dah menjadi seorang bapa janganlah hilang pula romantik yang 17 tahun yang dulu yeah. masa bujang. <laughs> <laughs> itu dia. Tapi sebenarnya orang Melayu kata kan kembali pada kita kan orang Malaysia, kalau kita sebutkan itu Malaysia. Malu bertanya sesat jalan. Mm. Orang zaman kan sekarang suka dia rajin membaca, tapi bila Google bukan semua benda itu tepat. Bila jadi doktor Google susah. Hmm. Uh, jadi saya tertarik bila Dr Izzat cakap <laughs> doktor ni rupanya sebelum apa dia akan panggil suami isteri tu. Sama uh. kita tengok doktor duduk dalam ruang bedah je Tak macam tu. Betul betul uh, betul. betul uh, besar lagi peranan doktor sebenarnya. Betul, betul, betul. Saya saya uh, kata apa kalau nak analisis orang tu dia suka membaca, suka bertanya tapi bertanya pada yang arif dan yang berpengalaman. Hmm. Bukan simple-simple. Jadi lah. itu rumusnya uh. uh, kena ambil tahu, bersedia untuk tidak bersedia. bersedia, bersedia. <laughs> dan juga so, uh, ber pergilah ke tempat yang betul untuk bertanya. Betul, bertanya. Jangan betul, tanya betul, Dr Google je. Pada ahlinya. Hmm. Hmm. Kalau dalam Quran sebut kita kalau nak tahu apa, contoh hmm. kita nak nak memasak, takkan kita tanya kat tukang paip anak tahu masak kan? Betul, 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 betul. Ha, kita nak tahu pasal perbidanan, kita tak boleh je tanya dekat pakar, pakar gigi pula. Pakar gigi, hmm. Berbeza ha. pula. Pakar dengan pakar di bidang <laughs> ni. Betul, betul, ha. betul. Pergi jumpa ustaz minta tolong macam mana anak sonsang. ustaz tadi buat apa? Kami doa. <laughs> doa je lah. Bagi doa boleh fikir. <laughs> Dia kena doa nak lah, Yang saintifik usaha. Ya, ha, usaha. Oh, Itu combination okay. orang kata orang yang sains, doktor hmm. dengan orang agama takkan boleh berpisah. Okay. Itu bukti agama takkan boleh berpisah dengan kehidupan. Ha, okay, baik. Uh, bukanlah saya nak menghalau. Ha, ha, ha. <laughs> Tapi kena buat diskusi lagi ni. Okay. Insya Allah ha, ha. uh, ada masa, uh, ada waktu yang terluang. <laughs> sebab mahal sangat ni. Susah sangat Ay, nak panggil ni. Tak apa, tak apa, tak apa. <laughs> saya seronok sebenarnya Bila orang kata ni kalau buat 3-4 episod boleh <laughs> jadi buku. Betul. Uh, ha, Isi pun boleh. Isi pun <laughs> boleh. <laughs> okay, terima kasih uh, banyak uh, Piyur Raihan, Dr. Izzat. Yang yang sama dah 2 episod uh, bersama dengan saya. Insya Allah kita jumpa <laughs> lagi.